Allahu Akbar. Ya, baik. Baik, kita angkat takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nak letak di mana perkataan Allah kita itu? Nak berhenti di mana? Apakah sudah berhenti dengan Allah begitu saja? Sebut ini mesti ada titik noktanya, mesti ada wakaf, mesti ada berhentinya. Nak berhenti di mana perkataan Allah itu? Allah, nak ingat Allah macam mana? Nah, barang siapa yang tak ingat Allah dalam solat, apa dia kata? Apa? Fawailul lil musallin. Apa dia kata artinya? Celakalah neraka jahanam orang yang bagi lalai. orang-orang mendirikan solat yang tidak ingat kepada Allah. Kita bersolat untuk mentauhidkan Allah. Apa Allah bagi? Celakalah kamu, dia kata. Neraka jahanam. Kenapa? Kamu bersolat dengan tidak ingat kepada Allah. Tuan-tuan pergi Allah apa? Neraka jahanam. Sedih tak? Jangan main-main benda ini. Ditanya di alam kubur besok solat. Betul ke solat kau ni? Kalau tak betul solat, tak dihitung, tak dikira, tak dijumlah, tak dihisap ibadah-ibadah yang lain. Ditutup buku. Tidak sekali-kali ditanya ibadah-ibadah yang lain jika tak betul solat. Habis, jikalau betul lah tuan-tuan bersolat, nak ingat Allah macam mana? Allah, nak letak di mana? Nak ingat apa? Nak sudah di mana? Apakah Allah itu sudah di bibir? Apakah Allah itu sudah di suara? Jikalau tak ada bibir, tak ada suara, apakah Allah itu tidak ada? Apakah Allah itu bulat? Apakah Allah itu biru? Macam mana nak ingat pada Allah? Ini dah tua bangka. Kalau cium tu bau tanah kubur. Iya, bukan bau wangi, tidak bau tanah kubur semua ni. Tetapi solat disoalkan. Nak ingat Allah macam mana? Allah ingat macam mana? Nah, kalau lah betul ingat, cuba. Fawailul musallin. Fawailul Allah. Fawailul lil fawailul lil musallin. Tengok. Jadi macam mana? Macam mana kita nak ingat kepada Allah? Allah ingat macam mana? Cuba. Kira-kira nak ingat macam mana? Jadi muslim-muslimat, para pendengar ibu rumah sekalian lagi dirahmati Allah. Baik. Apa arti Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Itu makanya berkerap kali saya cerita semalam pun begitu. Kita belajar Arab bukan nak jadi orang Arab, nak jadi Islam. Kita banyak terkeliru dengan bahasa Arab. Kita belajar Arab, tapi hendaklah kita tafsir kepada bahasa kita, baru kita faham. Baik, dengar ya. Kita angkat takbir apa? Allahu Akbar. Apa makna dia? Allah Maha Besar. Sebesar mana Allah itu? Allahu Akbar itu sebesar mana Allah? Ada sebesar bilik ni? Tak terbatas. Besar lagi? Besar mana? Tak terbatas. Besar negeri Pontianak? Besar mana Allah itu? Jadi kita kena usul sampai ke situ. Besar mana Allah ini? Besar mana? Besar alam. Alam sebesar mana? Baik, bagi piring dengan gelas. Caranya tidak ada yang menyerupai. Baik. Begini cara kita belajar. Boleh sebut Allahu Akbar.
Kita faham dengan bahasa kita, Allah Maha Besar. Besar mana Allah itu? Besarnya Allah itu sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Besarnya Allah itu sehingga aku tidak terlihat pada yang lain. kepada yang lain. Sebelum ini kita macam ni. Ini besar, ini kecil. Gini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang kecil kita nampak, yang besar di belakang. Macam ni dulu. Tapi selepas ini, apabila kita sebut Allahu Akbar, macam mana? Allah Maha Besar. Besarnya Allah itu sehingga Tidak ternampak tidak pada terlihat kepada yang lain. Besar tak Allah? besar. Baru Allah itu besar. Dulu besar Allah, tapi yang nampak yang kecil. Apabila kita sebut Allahu Akbar, Allah Maha Besar, jangan sampai terlihat kepada yang lain. Jadi kalau kita tak lihat kepada yang lain, siapa yang angkat takbir? Allah. Siapa yang angkat takbir? Dah kita dah hilang dah. Kita dah tak nampak dah siapa. Allah. Kalau kita melihat kita yang angkat, bermakna kamu nampak yang kecil. Kamu tak nampak yang besar. Hilangkan yang kecil kan tadi? Gelas kita tersembunyi dari yang besar. Aku tak nampak dah aku. Allahu Akbar. Tak nampak dah diriku ya Allah. Bukan aku yang bertakbir ya Allah. Bukan aku yang berdiri ya Allah. Bukan aku yang sujud rukuk ya Allah. Siapa? Allah. Tetapi Allah di situ jangan letak atas diri. Kalau letak atas diri, artinya kita kata Allah yang bersolat. Tak boleh kata Allah bersolat. Allahu Akbar, Allah yang sujud, Allah rukuk, Allah solat. Allah tak sujud, Allah tak solat. Di situ pula kena faham. Allahu Akbar, Allah yang bertakbir, Allah sujud. Allah tidak sujud, Allah tidak rukuk, Allah tak solat. Allah tak perlu solat. Macam mana kedudukan Allah Akbar? Baik. Apabila kita sebut Allah Maha Besar, aku tidak terlihat lagi kepada yang lain. Bermakna kita ada ke tidak? Kita sudah tidak ada. Apabila kita sudah tidak ada, boleh tak kita kata lagi Allah yang rukuk sujud? Tak boleh sebab kita tak ada. Sampai ke tahap itu. Kalau kita masih ada, kita kata Allah yang takbir, Allah yang rukuk, Allah yang sujud. Sebab kita ada. Tenggelam ke habis diri kita itu. Jikalau tak adanya kita, boleh tak kita kata Allah berdiri? Tak boleh. Tak boleh. Kita dah mati, kita dah hilang. Macam tadi kan? Ini. Apabila gelas sudah masuk ke dalam piring, boleh tak lagi gelas kata mengaku piring itu ada? Tak boleh. Tak boleh dah. Dah tak ada siapa-siapa dah. Begitu mana masa angkat takbir Allahu Akbar itu, bukan aku yang bertakbir, bukan aku yang rukuk sujud, malaikat siapa? Allah. Tapi Allah itu jangan kata Allah bersolat. Dah tak boleh dah cakap Allah bersolat kerana aku tak ada. Melainkan kita fahamlah. Cuma kita faham yang bertakbir itu siapa? Allah. Yang rukuk sujud itu siapa? Allah. Itulah maknanya Allah Maha Besar. Tapi bukan saja dalam solat. Di luar solat macam itu juga. Macam mana dikatakan besarnya Allah di luar solat? Umpamanya sepeda motor kita hilang. Selalu kita kata orang curi. Tetapi bagi kita yang mengucap Allahu Akbar ini Allah Maha Besar, kita tak nampak dah orang curi. Sebelum orang curi itu siapa yang tulis ketetapan curi? Allah. La tataharruku zarratan Illa bismillah. Tak bergerak dia pun sebesar zarah. Jika tidak, izin Allah. Kita dah nampak Allah dah. Tak nampak dah orang curi barang aku. Ya Allah, tak ada. Bukan orang yang curi. Tak bergerak tangan orang yang curi sepeda motor aku. Malaikat Atas ketetapan kami. Allah. Kita punya meniaga rugi. Kerana engkau lah aku ni rugi. Kan? Engkau lah tipu aku. Apabila kita sebut Allahu Akbar, tak ada siapa-siapa yang tipu. Malaikat rugi aku ni takdirnya Allah. ni tak bayar hutang aku ni. Kaya tapi hutang tak bayar. Apabila kita cakap Allahu Akbar, yang tak bayar hutang bukan dia. Siapa yang tulis tak bayar hutang? Allah.
sakit aku ni. Kenapalah sakit dia tak pergi kepada orang lain. Aku ni semaya tak tinggal sedekah banyak benda kau sakit kepada aku. Orang membaca Allahu Akbar. Sakit siapa bagi? Allah. Alhamdulillah. La in syakartum Sayyidannakum. Bersyukur pada nikmat Allah. Allah akan bagi kita sihat, bagi kita lapang dada, bagi kita mewah. Ini artinya Allahu Akbar. Jangan saja dalam solat, di luar solat juga. Seumpamanya suami kahwin dua. Bukan. Oh marah gaduh. Tetapi ingat, yang kahwin dua tu baru ke tulisan lama? Tulisan lama. Tulisan di azali. Masya. Nah, oh abang dulu berjanji dengan saya sehidup semati, harta aku, kahwin 2 tahun cerai. Sesungguhnya perceraian itu bang bukan perkara baru. Mari kita bersahabat, adik-beradik, kerana aku tidak ada engkau, aku ada Allah. Bukan mulut engkau yang menceraikan aku. Siapa? Allah. Janji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tak marah. Sabar. Inilah orang mengucap Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Besarnya engkau ya Allah sehingga aku tak nampak kepada yang lain. Biarlah orang tipu aku pun tak apa. Alhamdulillah. Yang aku nampak Allah. Biarlah bang kau ceraikan aku. Alhamdulillah. Kau tak ada apa pada Allah. Bukan engkau yang menceraikan aku. Siapa? Tetangga. Allah Subhanahu Wa Taala. Rugi meniaga aku, kau tipu aku, utang aku tak bayar. Alhamdulillah. Bukan engkau yang tak bayar utang aku. Siapa tulisan siapa? Allah. Allah. Inilah artinya Allah Maha Besar. Besarnya Allah itu sehingga tidak terlihat lagi kepada yang lain. Begitu juga Allahu Akbar. Hilangkan diri kita. Bukan kudrat aku lagi ya Allah. Bukan aku lagi berdiri ni, melainkan siapa yang berdiri? Allah. Kudrat, iradah sama bahasa kalam Allah. La haula wala. Yang berdiri itu kudratnya Allah bukan aku. Faham tidak? Ya rukuk pun begitu juga. Yang mendatangkan ingatan aku kepada Allah siapa? Allah. Siapa yang mendatangkan ingatan kita kepada Allah? Allah. Allah lah yang mendatangkan ingatan kita supaya ingat kepada Dia. Jikalau Dia yang mendatangkan ingatan kita kepada Dia, siapa yang ingat siapa? Allah ingat Allah. Jawab, siapa yang ingat siapa? Melainkan Allah lah ingat pada dirinya sendiri. Ini nak ingat macam mana? Kita dah tak ada. Kita dah ucap Allahu Akbar kan? Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Besarnya Allah itu tidak terlihat lagi kepada yang lain. Jadi siapa yang ingat Allah? Allah. Siapa yang mendatangkan ingatan kita kepada Allah? Allah. Jawab, siapa yang mendatangkan ingatan kita kepada Allah? Allah. Jadi kalau Allah yang mendatangkan ingatan kita kepada Dia, siapa yang ingat siapa? Allah. Allah ingat dirinya sendiri. Ini tafsir Allah. Macam itu. Ya. Jadi nampak semuanya Allah. Allah barulah kita boleh ingat kepada Allah. Sujud siapa? Allah. Allah. Bukan Allah yang sujud, tapi kudratnya Allah. Iradahnya Allah sama bahasa kalam ilmu ayat Allah. Dialah yang rukuk sujud. Tidak terlihat lagi kudratnya. Ya, begitu. Faham sudah? Ada lagi tu, tapi cukuplah dulu setakat itu. Ya, padam. Ya lama-lama